فكرك واختيارك داهما وراك، والتدبير أيضا واشهد من براك. مولاك المهيمن إنه يراك، فوض له أمورك واحسن في الظنون. الله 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 لا يكثر همك ما قدر يكون. الله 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 لا يكثر همك ما قدر يكون. الأول موقف قوله ذي الحماك، يعترف على الله الذي خلق. الأول موقف قوله ذي الحماك، يعترف على الله الذي خلق. وقضى وقدر كل شيء بحق، يا قلبي تنبه واترك المجون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. قضى من تعالى بالرزق القوام، في الكتاب المنزل نورا للأنام. قضى من تعالى بالرزق القوام، في الكتاب المنزل نورا للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راعى والطمع جنون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. انت والخلائق كلهم عبيد، والاله فينا يفعل ما يريد. انت والخلائق كلهم عبيد، والاله فينا يفعل ما يريد. همك واهتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
قال المؤلف الإمام الحبيب القطب عبد الله بن الحداد في كتابه رسالة المعاونة والمظاهرة المؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة، إلى أن قال رضي الله عنه ونفعنا به بعلوم في الدارين آمين. فصل: وعليك بالحب في الله والبغض في الله، فإنه من أوثق عرى الإيمان. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل الأعمال الحب في الله والبغض في الله تعالى. Dan hendaklah kamu mempunyai sifat suka kerana Allah dan benci juga kerana Allah. Kerana yang demikian itu adalah bahagian kekuatan keimanan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik amal adalah cinta kerana Allah, benci kerana Allah. فإذا أحببت العبد المطيع لله لكونه مطيعا أو أبغضت العاصي لله لكونه عاصيا لا لغرض آخر فأنت ممن يحب في الله ويبغض في الله حقيقة. Bila kamu suka kepada salah seorang hamba yang taat kepada Allah, kamu suka kepada dia kerana Allah sebab dia adalah orang yang taat, atau kamu benci kepada seorang yang bermaksiat disebabkan oleh kerana perbuatan maksiatnya, bukan sebab yang lain, maka kamu termasuk daripada golongan orang-orang yang suka kerana Allah dan benci kerana Allah. وإذا لم تجد في نفسك محبة لأهل الخير لخيرهم وكراهة لأهل الشر لشرهم فاعلم أنك ضعيف الإيمان. Kalau kamu tidak mendapati pada diri kamu suka kepada orang yang baik karena dia berbuat baik, atau tidak suka kepada orang yang berbuat jahat karena mereka berbuat jahat, maka ketahuilah kalau kamu adalah orang yang lemah imannya. Syariat ini mengajarkan kepada kita agar supaya kita menyandarkan segala-galanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya ibadah ritual yang kita lakukan atau ibadah mahdhah seperti salat kerana Allah, puasa kerana Allah, zakat kerana Allah, haji kerana Allah. Tidak hanya itu saja, tetapi segala perkara yang kita lakukan dalam hidup ini yang terkait dengan kita, baik cara berfikir kita, tindakan kita, bila dilakukan kerana Allah, maka ianya akan menjadi satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam pernikahan, seorang menikah maka karena perintah Allah Subhanahu wa taala, karena sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makan dengan melihat ianya adalah satu nikmat yang datang daripada Allah dan memohon agar supaya dapat diberikan taufik untuk berbuat ketaatan dengan nikmat makanan yang akan dihasilkan daripadanya energi pada tubuh badan. Ketika memakai pakaian, maka diniatkan untuk menutup aurat karena menutup aurat adalah perintah dari Allah. Sehingga masalah pernikahan, makan, minum pun dilakukan oleh seorang hamba kerana Allah Subhanahu wa taala. Sehingga perasaan cinta pun juga kerana Allah. Kalaupun benci juga kerana Allah. Sehingga manusia yang demikian adalah manusia Rabbani. Seseorang Rabbani maksudnya orang yang dia segala perbuatannya dilakukan kerana Allah, kerana Rabb Subhanahu wa taala. Termasuk suka kerana Allah dan benci juga kerana Allah Subhanahu wa taala. Suka kepada harta bila dilakukan kerana Allah, maka harta itu akan membawa kebaikan dan manfaat serta menjadi sebab pahala. Suka kepada anak dan juga zuriat bila dilakukan kerana Allah, maka anak dan zuriat tadi akan menjadi sebab kepada orang tuanya mendapatkan pahala ganjaran daripada Allah dengan doa anak kepada orang tuanya.
dan juga pendidikan orang tua terhadap anaknya, karena dia suka kepada anak dan zuriyah karena Allah Ta'ala. Wa hakadha, setiap perbuatan yang disandarkan kepada Allah, senang karena Allah akan diberi pahala, sedih karena Allah akan diberi pahala, sehingga apa saja yang ada kepada manusia bila dilakukan karena Allah akan menjadi satu ibadah. Dalam hal ini, Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad mengingatkan kepada kita agar supaya kita suka kepada kebaikan dan suka kepada orang yang baik karena Allah. Dan kita diperintahkan untuk tidak suka kepada kejahatan dan maksiat, serta tidak suka kepada orang-orang yang berbuat maksiat dan kejahatan. Tidak sukanya bukan karena orangnya, tetapi karena perbuatannya. Di saat orang yang bermaksiat tadi berhenti daripada berbuat maksiat, dalam hal ini tak boleh kita tidak suka kepada orang tersebut. Tidak boleh mengingati kepada dosa orang-orang yang sudah insaf dan bertaubat. Sehingga dengan demikian, seseorang itu benar-benar ketika tidak suka kepada seseorang, tidak lain dan tidak bukan karena maksiatnya. Contohnya, bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda bahwasanya Islam itu menghapuskan kesilapan-kesilapan yang lalu, yakni Islam, yakni orang yang masuk Islam, dosa-dosanya diampunkan, dimaafkan. Maka tidak lagi seseorang itu yang dahulunya kafir, wala musyrik, yang berbuat jahat pada saat itu, mungkin memerangi pada waktu itu, ketika masuk Islam, tidak boleh untuk diingati kesalahannya yang lalu. Kalau kita melihat dalam sejarah sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita dapati ramai daripada mereka para sahabat yang awalnya mereka musyrik, awalnya mereka memerangi kepada Rasulullah, namun setelah itu ketika memeluk Islam dan beriman kepada Nabi, tidak lagi diingati apa yang mereka lakukan daripada kesalahan-kesalahannya sebelum itu. Khalid ibn Walid, bukankah dia termasuk salah seorang daripada yang menjadi sebab kemenangan kaum musyrikin pada peperangan Uhud? Bukankah dia yang berjaya menawan gunung pada ketika itu, gunung Rumah, Jabal para pemanah, sehingga dengan menguasai gunung tersebut kaum muslimin menjadi kocar-kacir dan hari bertempiaran? Bukankah 50 orang yang ada di atas gunung pemanah semuanya itu terbunuh karena serangan Khalid ibn Walid pada waktu itu sebelum memeluk agama Islam? Ya. Tapi saat dia meluk kepada agama Islam, tidak lagi dibenci, dimusuhi, karena dahulu dalam keadaan dia musyrik sebagai seorang yang memerangi, dibenci perbuatannya, dibenci keyakinannya, tapi setelah insaf tidak lagi diingati, bahkan digelari dengan Saifullah. Bila kita melihat Ikrimah bin Abi Jahal, anaknya Abu Jahal, anaknya orang yang sangat memusuhi kepada Rasulullah. Namun ketika Ikrimah masuk Islam, Nabi melarang kepada para sahabat untuk mencerca Abu Jahal di hadapan Ikrimah, supaya tidak ada perasaan kecil hati atau perasaan tidak senang di hati Ikrimah, karena macam manapun juga Abu Jahal adalah ayahnya. Rasa perasaan kasih sayang antara anak dengan orang tua itu selalu ada. Nah, dan dengan demikian pada bahagian ini Imam Abdullah bin Al-Haddad mengajak kepada kita supaya kita suka kepada orang yang baik karena perbuatan baiknya. Yang kalau bertukar dia kepada perbuatan yang tidak baik, maka kita tidak boleh untuk menyukainya,
karena sudah bertukar perbuatannya. Demikian sebaliknya, bila kita tidak suka kepada, diajarkan untuk kita tidak suka kepada orang yang berbuat maksiat karena perbuatan maksiatnya. Yang kalau berubah orang itu insaf dan bertaubat, maka kita tidak boleh memusuhinya atau membenci kepadanya atau mengingati apa perbuatannya. Baik dia bekas minum arak, kaki minum arak ke, kaki dadah ke, bukan menjadi satu halangan bila dia insaf untuk kita mencintainya kerana Allah Subhanahu wa taala. Wa 'alaika bi suhbatil akhyar wa i'tizalil ashrar wa mujalasatis salihin wa mujanabatil zalimin. Dan hendaklah kamu, kata Imam Al-Haddad, membiasakan diri bersahabat dengan orang-orang yang baik dan menjauhkan diri daripada orang-orang yang jahat. Bersama selalu dengan orang-orang saleh dan menjauhkan diri daripada orang-orang yang zalim. Qala alaihi salatu wassalam, al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Baginda bersabda, seseorang itu akan berada pada agama atau akhlak atau perangai temannya, maka hendaklah dia melihat dengan siapa ia berteman. Wa qala alaihi salatu wassalam, al-jalisus salih khairun minal wahdah wal wahda khairun minal jalisis su'. Baginda bersabda, bersahabat dengan orang yang baik itu lebih baik daripada kita bersendirian. Bersendirian maksudnya tidak bersahabat. Wal wahdatu khairun minal jalisis su'. Namun bersendirian lebih baik daripada kita bersahabat dengan sahabat yang tak baik. Faktor yang dapat mempengaruhi kepada kita untuk menjadi orang yang baik atau tidak adalah sahabat, adalah teman. Teman dalam hal ini mempunyai makna yang lebih luas berbandingkan kepada berteman dengan seseorang, walaupun hakikat persahabatan itu adalah dengan seseorang, yakni dengan manusia. Namun di zaman kita sekarang, realiti manusia dalam persahabatan dengan bukan manusia pun ramai juga, yaitu bila bersahabat dengan teknologi, bersahabat dengan handphone, dengan iPad, dengan alat-alat pintar, sehingga lebih banyak masa bersama dengan alat-alat tersebut, gadget-gadget tersebut, berbandingkan dengan manusia. Terkadang dalam rumah tangga pun, orang yang sangat rapat pasangan suami istri pun kadang-kadang masing-masing lebih rapat dengan handphonenya berbandingkan kepada pasangannya. Orang tua dengan anak pun demikian. Jadi, hendaklah kamu memilih dengan siapa kamu bersahabat, kerana sahabat itu akan mempengaruhi baik atau buruknya. Oleh sebab yang demikian, baginda bersabda, berteman dengan orang yang baik lebih baik daripada bersendirian, namun bersendirian lebih baik daripada bersahabat dengan teman yang tidak baik. Sejauh itu pengaruh teman itu kepada seseorang, sehingga lebih baik kita menyendiri, duduk dalam rumah, tak bertemu dengan sesiapa, tak berteman dengan sesiapa, bila teman yang kita nak jumpa tu teman yang tak baik, teman yang suka mengajak kita lalai. Faham Tom? Naam. Wa'alam anna mukhalatata ahli al-khair wa mujalasatahum tazra'u fil qalbi mahabbat al-khair wa tu'inu 'ala al-amal bihi. Ketahuilah, dengan kamu bergaul, berteman dengan orang-orang yang baik dan duduk dengan mereka, akan melahirkan kecenderungan dan rasa suka dalam hati terhadap kebaikan dan membantu kamu untuk berbuat kebaikan. Yani, kenapa kita diperintahkan bersahabat dengan teman yang baik, dengan orang yang baik? Karena kalau berteman dengan orang baik, kita akan suka kepada kebaikan dan akan suka berbuat baik. Sebaliknya, kama anna mukhalatat ahli syarri wa mujalasatahum taghrisu fil qalbi hubba syarri wa hubbal amal bihi. Seperti juga
bila bersahabat dengan orang-orang yang jahat atau bersama sentiasa dengan mereka akan menanamkan dalam hati rasa suka kepada kejahatan dan suka berbuat jahat. Wa aidan fa inna man khalata qauman wa asharahum ahabbahum daruratan sawa'an kanu akhyaran aw asyraran wal mar'u ma'a man ahabba fid dunya wal akhirah. Demikian juga seseorang yang bergaul selalu dengan satu kaum, bersama dengan mereka selalu, maka akan mencintai kaum tersebut secara darurah, secara terpaksa. Baik kaum itu adalah orang yang baik atau orang yang jahat, dan seseorang akan bersama dengan sesiapa yang ia cintai di dunia atau di akhirat. Ini bahaya daripada bersahabat dengan orang yang jahat. Apakah bahayanya orang bersahabat dengan orang yang jahat? Bila dia berteman dengan orang yang buruk akhlaknya, buruk perangainya, kita akan suka kepada keburukan. Tak cukup itu, kita akan suka berbuat keburukan. Tak cukup itu, kita akan suka kepada orang-orang yang buruk perangainya. Akibat kepada persahabatan dengan teman yang tidak baik, suka kepada perkara yang tak baik, suka kepada perbuatan, suka untuk berbuat perkara yang tak baik, dan suka kepada orang-orang yang tak baik. Bila seseorang itu suka kepada orang yang tak baik, suka kepada perkara tak baik, suka berbuat perkara tak baik, maka tempatnya adalah tempat yang tidak baik. Dan manfaat kepada orang yang bersahabat dengan orang yang baik, suka kepada kebaikan, senang untuk berbuat kebaikan, dan senang kepada orang-orang yang baik. Ada bahada, lawannya tergantung kita ni berada di salah satu daripada keduanya. Oleh hada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jalisul kubara wa khalitul hukama wa sa'ilul ulama. Duduklah kamu dengan orang-orang yang besar, yang mulia insyaAllah. Bersamalah kamu dengan orang-orang ahli hikmah untuk mendapatkan hikmah. Dan bertanyalah kamu kepada para ulama untuk mendapatkan jawaban. La ilaha illallah. Olehada baginda Rasulullah SAW memberikan kriteria tentang teman yang perlu untuk kita bersama dan bersahabat dengannya. Teman yang macam mana kita boleh bersahabat dengannya? Khususnya di zaman kita sekarang ini yang lebih kepada perhubungan antara manusia dalam persahabatannya, dalam silaturahimnya, lebih kepada masalah material, lebih kepada masalah kebendaan sahaja. Sehingga bila ada gathering dengan family, yang dibahaskan adalah masalah bisnes. Bila berjumpa dengan kawan, yang dibahaskan pun tentang bisnes. Bila berjumpa di kedai kopi pun, yang dibahaskan adalah bisnes. Bila bertemu dalam majlis ilmu pun, jika ada ruang pun berbicara bisnes. Dalam majlis zikir pun dibahaskan tentang bisnes. Bila dasar perhubungan itu hanya masalah kebendaan sahaja, maka akan lunturlah nilai-nilai murni, nilai-nilai agama itu. Disebabkan oleh kerana yang akan ada dalam fikirannya tentang kebendaan, sehingga akan terhakis hal-hal yang bersifat keagamaan. Faham dong? Oleh hadza Nabi menyebutkan kriteria orang yang perlu untuk kita bersahabat dengannya, supaya kita terselamat daripada bahaya teman yang tidak baik. Lebih-lebih lagi di zaman kita sekarang ini yang segalanya terdedah dan terbuka. Ya Rasulullah, dengan siapa saya berteman? Kata salah seorang sahabat bertanya kepada Nabi. Nabi menjawab, man dzakkaraka billahi ru'yatuh, atau ru'yatah. Bertemanlah kamu kepada orang yang kalau kamu tengok kepada dia, kamu akan ingat kepada Allah. Ya, ini siapa? Orang yang ahli ibadah. Karena orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ahli ibadah. Sehingga orang yang ahli ibadah adalah orang dekat dengan Allah. Kalau kita tengok, kita akan lihat wajahnya mengingatkan kita kepada Allah yang dekat dengan dia.
Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi." Siapa orang yang memusuhi wali-wali aku, yakni orang dekat dengan aku akan perangi dia. Kemudian tidaklah seorang hamba itu mendekatkan dirinya kepada aku lebih aku sukai berbandingkan dia berbuat apa yang aku wajibkan. Dan kalau seorang hamba tadi sentiasa mendekatkan dirinya kepadaku dengan amal-amal yang sunnah, maka aku akan suka kepada dia. Allah suka kepada siapa? Kepada orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau aku suka kepada dia, aku adalah pendengarannya, aku adalah penglihatannya, aku adalah tangannya, aku adalah kakinya, yakni ingin menunjukkan bahwasanya hamba tadi ini adalah hamba yang dekat dengan Allah sehingga Allah pun dekat dengannya. Orang yang tengok kepadanya akan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha dekat. Man dzakaraka billahi ru'yatah. Bertemanlah kamu dengan orang yang kalau kamu tengok kepada dia, kamu akan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang yang ahli ibadah. Yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertemanlah kamu dengan orang yang kalau kamu duduk dengannya, kamu akan bertambah ilmunya. Akan bertambah ilmu. Bermakna teman dengan siapa? Dengan orang alim. Duduk dengan orang berilmu, kita akan dapat ilmu. Man lam yanfa'ka lafzuh, lam yanfa'ka lahzuh. yakni orang yang kalau kita bersama dengannya tidak kita mendapatkan manfaat dengan kata-katanya, tak ada manfaat kita berteman dengannya. Faham tom? Idan tanda yang kedua untuk kita bersahabat adalah dengan orang berilmu, karena dengan bersahabat dengan mereka kita akan bertambah ilmu. Kemudian yang ketiga, kata Nabi SAW, bertemanlah kamu dengan orang yang mengingatkan kamu kepada hari akhirat. Siapakah orang ini? Orang yang selalu ingat kepada mati. Orang yang banyak membahaskan tentang akhirat. Orang yang tidak peduli kepada keduniaan. Orang yang berbicara sentiasa mengingatkan kita kepada hari akhirat. Maka teman seperti ini adalah teman yang baik untuk kita bersahabat dengannya. Berteman dengan orang yang mengingatkan kita kepada Allah, menambahkan kita ilmu, dan menanamkan kecenderungan dalam hati ini kepada hari akhirat. Bila berteman dengan orang yang seperti ini di dunia, maka ianya akan membawa ke syurga nanti di akhirat. Al-akhilla yawma'idhin ba'duhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Orang bersahabat di dunia akan saling bermusuh nanti di akhirat kecuali orang-orang yang bertakwa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pilihkan kepada kita teman-teman yang baik, teman-teman yang mengingatkan kita kepada Allah, teman-teman yang menjadi sebab kita bertambah ilmu, teman-teman yang mengingatkan kita kepada akhirat, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menghadiahkan kepada kita teman untuk menjadi cermin kepada kita dalam memperbetulkan kekurangan yang ada pada diri sendiri, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita teman yang baik, sahabat yang baik di dunia untuk mendapatkan keberkatan dengan persahabatan itu di akhirat nanti. Amin, amin, amin. Al-Fatihah. Bismillah Rasulullah wa ahli baiti washabihi wa dzurriyyatihi salamatan khususan. Sayyidina al-Imam Abdullah bin al-Haddad Sunamri. Sallallahu alaihi wa sallam. في الدين والدنيا والآخرة على هذا النية كلنا صالح شمال آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا ما أهل القطر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترضي قولا فعلا كرمه
وارزق الكل حلالا دائما وخلى يا علماء أنحظ بالخير نكفى كل شر. ربنا يصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. صلاة الله توشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين. ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه إعداد طش السحب والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم ما هبة النسيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا على خلق رضا نفسه على شمداد كلماته تقبل الله منكم.